Johor Darul Ta'zim, melalui pemiliknya Tunku Ismail Sultan Ibrahim, menggunakan peran psikologi untuk menakut-nakutkan lawan Selangor dua hari sebelum separuh akhir Piala FA. Menyiarkan gambar latihan pasukan di Stadium Sultan Ibrahim di Iskandar Putri di mana papan mata menunjukkan kemenangan 5-0 untuk pasukannya. Tiada siapa boleh menumbangkan mereka di Fortaleza pada separuh akhir hari ini. Ia peran psikologi. Pemain sedia maklum. Kami mempunyai pemain berpengalaman, mereka yang bermain untuk pasukan kebangsaan. Ia satu cabaran. Saya harap kami tidak terjejas secara emosi dengan ini, dalam mana-mana perlawanan besar, dalam mana-mana liga, pasukan sentiasa bermain permainan minda. Saya sedar bahawa anak lelaki saya sudah bersedia untuk bermain. Mereka telah melakukan yang terbaik.